Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Murid-murid yang mengikuti sesi pembelajaran bersama-sama cikgu pada hari ini diharapkan dalam keadaan sihat, ceria dan yang paling penting sentiasa bersemangat untuk meneruskan pembelajaran KOMSAS tingkatan 3. Baiklah, saya Cikgu Fiza dari SMK Taman Keramat menemani murid-murid untuk menyampaikan satu lagi pembelajaran puisi dalam teks antologi Bintang Hati yang berjudul Syair Burung Nuri. Baiklah, pada hari ini cikgu akan mengupas sebuah syair yang bertajuk Syair Burung Nuri. Apakah yang perlu murid-murid peroleh sebagai objektif pembelajaran kita pada hari ini? Pertama, murid dapat memahami maksud syair yang dipelajari dan bentuknya. Objektif kedua, murid dapat menjelaskan tema dan sekurang-kurangnya dua persoalan serta gaya bahasa dalam syair ini. Dan seterusnya, murid dapat menjelaskan sekurang-kurangnya tiga nilai dan pengajaran yang boleh dikaitkan dalam kehidupan. Baiklah, sebelum cikgu mulakan, cikgu ingin bertanya kepada murid semua, pernahkah kalian melihat burung nuri? Dan apakah ciri-ciri yang ada pada burung nuri ini? Mengapa agaknya nama burung nuri ini menjadi pilihan sebagai tajuk syair ini? Cuba fikir-fikirkan. Ya, murid-murid, penyair sering menyebut-nyebut burung nuri ini sebagai burung yang bijaksana. Seperti yang kita ketahui, burung nuri mempunyai pesona yang indah dan seringkali burung nuri ini diberi tempat yang khusus dan istimewa dalam sastra Melayu. Maka penyair ini turut mengetengahkan burung nuri sebagai simbolik nilai-nilai indah yang ingin disampaikan melalui syairnya. Mari kita saksikan paparan video ini. Cantik kan burung nuri ini? Baiklah, kita telah pun menyingkap tentang simbolik burung nuri ini. Sekarang, mari kita dalami pula maksud setiap rangkap syair ini. Sebelum itu, cikgu akan memperdengarkan alunan syair sebagai halwa telinga kepada murid semua. Mari sama-sama kita hayati syair burung nuri. Bermula warkah surat rencana ikatan fakir yang sangat hina. Sajak dan nazam banyak tak kena daripada pendapat kurang sempurna. Gerangan sungguh amatlah leta, perinya akal gelap gelita. Hemat pun rendah, daif berserta tambahan badan miskin dan nesta. Beribu ampun kiranya tuan, atasnya hulu fakir nistawan. Daripada masyhul gundah merawan, terperilah madah patik nintuan. Dituliskan sahifah supaya nyata,
barang yang gairah di dalam cinta. Terfikir-fikir bukan menderita, dakwat dan kertas tempat berkata. Sudahlah nasib untung yang malang, mengambah tautan berulang-ulang. Mudaratnya bukan lagi kepala, senantiasa di dalam nasib dan walang. Hanyutlah badan ke sana kemari, segenap pesisir desa dan negeri. Bertambahlah pula sopan dan negeri, santap nan tidak minum pun kari. Bangun terjunun badan suatu, gundahlah fikir tiada tertentu. Laksana cermin jatuh ke batu, remuk dan redam hancur di situ. Remuk dan redam rasanya hati, lenyaplah fikir budi pekerti. Jikalau kiranya hamba turuti, daripada hidup sebaiknya mati. Baiklah, murid sekalian, anda telah mendengar syair tadi. Bagaimana alunan syair ini? Ya, jika menarik, bolehlah kalian mencubanya. Syair Burung Nuri yang dilagukan tadi berirama narasi. Nada ini ada kelainannya dan tidak sukar untuk dialunkan. Namun, perkara yang lebih penting untuk kita sama-sama kaji ialah menganalisis kandungan di sebalik bait-bait indah syair ini. Baiklah, seperti biasa, kita akan mulakan dengan memahami terlebih dahulu maksud bagi setiap rangkap syair ini. Maksud yang ingin disampaikan oleh penyair ialah beliau menceritakan sebuah warkah yang ditulis oleh seorang yang dipandang hina sehinggakan kata-kata yang ditulisnya itu mungkin dianggap salah berdasarkan buah fikirannya yang kurang sempurna. Pada rangkap kedua, penyair mengungkapkan yang bermaksud seseorang itu dianggap hina jika tidak berakal sehingga bersikap kurang sopan, berakhlak rendah dan hidup dalam kemiskinan. Seterusnya, maksud rangkap ketiga syair ini pula ialah penyair ini memohon maaf kerana perkara yang ditulis adalah lahir dari perasaan kecewanya yang menghasilkan kata-kata yang kurang menarik dalam penulisan warkah tersebut. Seterusnya, pada rangkap keempat, penyair menulis lembaran yang jelas kepada pasangan yang sedang bercinta tentang adab yang harus dijaga agar mereka tidak kecewa dan boleh menjadikan surat sebagai saluran untuk meluahkan perasaan. Pada rangkap kelima pula,
penyair menceritakan nasib malang yang ditempuhinya berulang-ulang kali sehingga membawa kemudaratan dan menjadikan dirinya sentiasa dalam keadaan sedih dan kecewa. Dalam rangkap keenam pula, penyair mengisahkan kehidupannya yang terumbang-ambing tanpa arah tuju serta tidak terurus hingga melupakan makan dan minum. Murid sekalian, rangkap ketujuh bermaksud penyair sedar bahawa tiada gunanya hidup dalam kekecewaan hingga menyebabkan hidupnya hancur. Dan pada rangkap terakhir, iaitu rangkap ke-8, penyair sedar apabila dalam keadaan yang sangat kecewa boleh menjadikan seseorang itu berfikiran tidak waras. Sekiranya dituruti perasaan kecewa itu, penyair berfikir lebih baik mati daripada hidup dalam keadaan sebegitu. Baiklah, kita telah pun memahami maksud setiap rangkap syair ini. Cikgu pasti murid sekalian semakin teruja untuk mendalami lagi kajian komponen sastra tentang syair ini. Berikutnya, murid-murid akan mempelajari pula tema dan persoalan. Tema, sebagaimana yang diketahui murid semua, merupakan perkara tunjang yang ingin disampaikan oleh penyair. Tema bagi sajak Burung Nuri ini ialah adab dalam kehidupan seseorang. Cikgu ulang, adab dalam kehidupan seseorang. Murid sekalian tentu tahu, adab ialah perkara yang menjadi keutamaan dalam kehidupan kita. Dalam syair ini, penyair menceritakan adab dalam kehidupan yang sering ditempuhi oleh seseorang, seperti masalah kekecewaan dalam perhubungan, masalah kehidupan yang terumbang-ambing dan masalah kegagalan berfikir secara rasional yang akan memusnahkan hidup seseorang. Baiklah, seperti biasa, apabila ada tema akan disusuli pula dengan perincian tema, iaitu persoalan. Persoalan pertama dalam syair ini ialah kepentingan memiliki ilmu pengetahuan dan berakhlak mulia. Persoalan kedua ialah kekecewaan yang merosakkan kehidupan seseorang. Seterusnya, persoalan ketiga ialah kebijaksanaan dalam mengawal diri ketika bercinta. Persoalan keempat ialah sentiasa rasional dalam berfikir dan membuat tindakan. Dan persoalan terakhir ialah kesedaran dalam percintaan. Baiklah, kedengaran begitu menarik persoalan yang ingin diungkapkan dalam syair Burung Nuri ini. Bukan soal percintaan yang ingin disampaikan, tetapi lebih kepada memberi pengajaran di sebalik sebuah percintaan itu sehingga menyebabkan seseorang itu berasa kecewa dan kehidupannya tidak bermakna lagi. Perkara inilah yang perlu diperhatikan oleh murid semua kerana anda semua berjiwa remaja yang masih mencari identiti dan sebahagiannya mungkin sedang dalam percintaan. Siapa tahu? Baiklah, kupasan tentang syair ini semakin menarik. Cikgu akan teruskan dengan bentuk syair ini pula. Jika diperhatikan, syair ini mempunyai 8 rangkap. Semua baris merupakan maksud dan tiada pembayang. Bilangan baris dalam setiap rangkap adalah sama daripada rangkap 1 hingga rangkap ke-8. Mempunyai 4 baris dalam setiap rangkap. Bilangan perkataan bagi setiap baris ini antara 3 hingga 6 patah kata.
jumlah suku kata pula antara 10 hingga 13 suku kata. Rima akhir pada setiap baris syair ini ialah A, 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 A. Maka syair ini berbentuk terikat. Cikgu teruskan pula kepada unsur bunyi yang terkandung dalam syair ini. Aspek inilah antara yang paling menarik kerana tanpa unsur bunyi dan gaya bahasa, syair ini tidak akan begitu indah. Baiklah, unsur bunyi yang pertama ialah asonansi. Contohnya, barang yang gairah dalam cinta. Di sini ada pengulangan vokal A. Contoh kedua, segenap pesisir desa negeri. Dalam contoh ini, terdapat pengulangan vokal E. Kita lihat pula unsur bunyi seterusnya iaitu aliterasi. Perhatikan contoh pertama ini. Ditulis sahifah supaya nyata. Pengulangan dalam contoh ini ialah konsonan S. Contoh kedua, gundahlah fikiran tiada tertentu. Pengulangan dalam contoh yang kedua ini ialah konsonan T. Baiklah cikgu, teruskan dengan aspek gaya bahasa dalam syair ini. Terdapat gaya bahasa inversi. Apa itu inversi? Inversi ialah pembalikan susunan kata. Contohnya, tuliskan sahifah supaya nyata. Bertambahlah pula sopan dan negeri. Gaya bahasa seterusnya pula ialah anafora, iaitu pengulangan kata yang sama pada awal beberapa baris. Contohnya, frasa remuk dan redam diulang pada rangkap ketujuh, baris keempat dan pada rangkap kelapan pada baris pertama. Seterusnya, gaya bahasa epifora, iaitu pengulangan kata yang sama pada akhir baris. Contohnya, perkataan tuan diulang pada rangkap ketiga, baris pertama dan baris keempat. Seterusnya, gaya bahasa repetisi. Contohnya, hanyutlah badan ke sana dan kemari dalam rangkap keenam, baris yang pertama, iaitu perkataan ke diulang dua kali dalam baris yang sama. Seterusnya, gaya bahasa simili, iaitu perbandingan secara langsung. Contohnya, laksana cermin jatuh ke batu. Penggunaan perkataan laksana telah membentuk unsur simili dalam baris ini. Seterusnya, gaya bahasa sinkop, iaitu singkatan kata. Contohnya, sajak dan nazam banyak tak kena. Perkataan sinkop dalam baris ini ialah tak, iaitu singkatan bagi kata tidak. Kita telah selesai melihat unsur bunyi dan gaya bahasa yang terkandung dalam syair Burung Nuri ini. Sudah tentu murid sekalian sudah pun semakin mahir dalam mengenal pasti unsur bunyi dan gaya bahasa dalam sesebuah puisi. Perkara ini penting bagi mengukuhkan lagi kemahiran mengenal pasti keindahan bahasa dalam setiap karya. Oleh itu, cikgu akan berikan paparan ini agar murid dapat mengenal pasti apakah unsur bunyi dan gaya bahasa bagi frasa berwarna merah ini. Sila jawab melalui paparan ini.
Baiklah, cikgu pasti murid semua telah cuba menjawab dengan mengisi jawapan dalam semua kotak kosong ini. Syabas, murid-murid, kerana suka mencuba. Salah tidak mengapa. Daripada perkara itu, kita belajar membetulkan kesilapan. Mari simak jawapan bersama-sama cikgu. Pada baris pertama, perkataan yang bertanda merah, iaitu perkataan ke, ialah repetisi. Pada baris pertama, rangkap kedua, yang berwarna merah, iaitu pengulangan vokal U, ialah asonansi. Seterusnya, pada baris berikutnya, pengulangan vokal T, ialah aliterasi. Pada baris terakhir, rangkap kedua, dan baris pertama, rangkap ketiga, frasa remuk dan redam diulang. Ini menunjukkan gaya bahasa anafora. Tahniah murid-murid yang dapat memberi jawapan yang tepat. Bagi murid yang jawapannya kurang tepat, syabas juga kerana anda berani mencuba. Cikgu teruskan pembelajaran pada hari ini dengan melihat pula nilai yang terdapat dalam syair Burung Nuri ini. Nilai yang pertama ialah nilai bersopan santun. Penyair memohon maaf sekiranya perkara yang ditulisnya menyinggung perasaan. Seterusnya, nilai rendah diri. Penyair beranggapan buah fikirannya tidak sempurna kerana pengetahuannya tidak luas. Nilai yang ketiga ialah nilai berfikiran positif. Contohnya, penyair menyarankan agar seseorang itu bertindak secara rasional kerana kekecewaan boleh menyebabkan seseorang itu bertindak mengikut hati. Dan nilai terakhir daripada syair Burung Nuri ini ialah hemah tinggi. Penyair menyarankan agar setiap pasangan bijak menguruskan percintaan dengan menjaga adab masing-masing. Baiklah, mari ulangi bersama cikgu nilai-nilai daripada sajak ini. Yang pertama, bersopan santun. Kedua, rendah diri. Ketiga, berfikiran positif. Dan keempat, hemah tinggi. Cikgu yakin daripada nilai ini, murid-murid dapat mengesan pula apakah pengajaran yang terkandung dalam syair ini. Sudah tentu murid-murid tahu pengajaran akan berkait rapat dengan nilai yang telah kita sebutkan sebentar tadi. Nilai bersopan santun. Maka pengajarannya ialah kita sepatutnya bersopan santun walau di mana-mana juga kita berada. Seterusnya, daripada nilai rendah diri. Pengajarannya ialah kita hendaklah mempunyai sikap rendah diri agar tidak dianggap sombong. Berikutnya, daripada nilai berfikiran positif. Pengajarannya ialah kita mestilah berfikiran positif agar segala pekerjaan yang dilakukan memperoleh hasil yang baik. Akhir sekali, daripada nilai hemah tinggi. Maka pengajarannya ialah kita mestilah berhemah tinggi dengan sentiasa menjaga adab terutamanya bagi pasangan yang sedang bercinta. Baiklah, sudah tentu setiap pengajaran yang terdapat dalam syair ini sangat berkait rapat dengan diri murid semua pada ketika ini. Anda semua pasti pernah menghadapi pelbagai cabaran hidup sama ada daripada diri sendiri, keluarga, rakan sebaya dan orang di sekeliling murid-murid. Cikgu berharap pengajaran dalam syair ini, murid-murid dapat mengetahui cara terbaik untuk mendepani setiap cabaran dengan menghadapinya secara terbuka.
supaya walaupun sedang kecewa, anda semua tidak akan mengikut kata hati semata-mata. Sebaliknya, lebih mengutamakan kebijaksanaan berfikir dan rasional dalam membuat tindakan. Baiklah, sedar tak sedar, banyak komponen sastra telah kita pelajari daripada syair ini. Sudah tentu semua murid suka untuk beradu kefahaman berkaitan pembelajaran kali ini. Jadi, mari kita uji kefahaman murid semua dengan beberapa soalan. 5 bintang cikgu sediakan kepada murid yang menjawab soalan dengan tepat. Soalan pertama, apakah yang ingin disampaikan oleh penyair dalam rangkap keempat syair? Soalan ini diberikan 3 markah. Soalan kedua pula ialah, jelaskan 2 pengajaran yang diperoleh daripada syair Burung Nuri ini. Soalan ini juga diberikan 3 markah. Cuba murid-murid rangka jawapan ini dengan merujuk catatan nota pelajaran tadi. Bagaimana agaknya jawapan yang murid-murid catat? Cikgu harap jawapan yang diberikan tepat atau hampir tepat. Mari simak jawapan bersama-sama cikgu. Jawapan bagi soalan yang pertama ialah, perkara yang ingin disampaikan oleh penyair dalam rangkap keempat syair ini ialah adab kepada pasangan bercinta agar tidak kecewa. Selain itu, penyair menyatakan tentang surat sebagai saluran luahan perasaan. Jika diperhatikan, jawapan ini mempunyai 2 isi dan ditulis dengan ayat yang lengkap. Maka jawapan ini diberikan 3 markah. Mari kita lihat pula jawapan bagi soalan kedua. 2 pengajaran yang diperoleh daripada syair Burung Nuri ini ialah kita sepatutnya bersopan santun walau di mana-mana juga kita berada. Selain itu, kita hendaklah mempunyai sikap rendah diri agar tidak dianggap sombong. Jawapan ini mempunyai 2 isi dan ditulis dengan ayat yang lengkap. Maka jawapan ini juga diberikan 3 markah. Nampaknya ramai yang berusaha memberikan jawapan yang tepat. Untuk itu, 5 bintang. Untuk semua murid-murid cikgu yang gigih berusaha menjawab soalan-soalan tadi. Cikgu ingin menekankan bahawa kemahiran kajian komponen sastra ini tidak terhad kepada karya dan puisi yang terkandung dalam buku antologi Bintang Hati ini sahaja. Murid-murid mestilah berupaya mengkaji komponen sastra dalam karya dan puisi daripada sumber lain juga. Sebelum berundur dan menamatkan sesi pembelajaran pada kali ini, terimalah serangkap pantun daripada cikgu. Duduk termenung di hujung anjung, menunggu Tok Adi datang berkunjung. Adab dikendung, pekerti dijunjung, kelak menjadi insan disanjung. Salam hormat penuh kemesraan daripada cikgu, sehingga berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.